Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Agenda Daily. PHBN cuba sembunyi kekecewaan penyokong setelah langgar janji PRU 15. Pakatan Harapan dan Barisan Nasional cuba menyembunyikan sentimen kekecewaan dan ketidakpuasan hati penyokong serta akar umbi mereka setelah kedua-duanya bergabung dengan melanggar janji yang dibuat pada PRU 15 lalu. Setiausaha Perhubungan PAS Selangor Roslan Syahir, Dato' Muhammad Syahir berkata, hakikatnya apa yang berlaku kini ialah kekecewaan dan ketidakpuasan. Hati itu sedang membuak-buak, mendidih dan bakal meletup pada PRN di 6 negeri dijadual Jun atau Julai nanti. Mengambil contoh di Selangor, beliau melihat akar umbi dan penyokong UMNO kecewa apabila Presiden Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi dan Majlis Tertinggi membuat keputusan membantu Pengerusi PH Datuk Seri Anwar Ibrahim membentuk kerajaan selepas PRU 15 lalu bertentangan dengan keputusan perhimpunan parti itu. Katanya mereka rata-rata mengharapkan Zahid akan bersetuju membantu PN yang menguasai suara Melayu Islam membentuk kerajaan, tetapi apabila sebaliknya tawaran PH pula yang diterima dan tangan DAP yang disambut, ramai yang marah.